Selamat malam, salam sejahtera. Isu hangat malam ini, 4.498 kes baru COVID-19. Berita sepenuhnya, Malaysia merekodkan 4.498 kes COVID-19 dalam tempoh 24 jam lepas setelah lebih sebulan 39 hari mencatatkan angka terendah, yaitu 941 kes pada 29 Mac. Ketua Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menerusi hantaran di laman Twitternya berkata, jumlah kes baru itu menjadikan kes kumulatif COVID-19 di negara ini kini berjumlah 432.425 kes. Dalam tempoh 24 jam lepas, Selangor masih mencatatkan rekod tertinggi dengan melebihi 1.424 kes, diikuti Sarawak dan Kuala Lumpur. Dalam hantaran Twitter berasingan, Dr. Nur Hisham memaklumkan setakat 7 Mei 2021, negara merekodkan kemasukan 506 kes ke unit rawatan rapi ICU, yaitu jumlah tertinggi sejak pandemik itu melanda negara. Menurutnya, jumlah itu termasuk 372 kes positif COVID-19, 211 kes memerlukan bantuan alat pernafasan, 161 tidak memerlukan bantuan alat pernafasan, dan baki 134 kes adalah kes dalam siasatan, serta sedang menunggu keputusan makmal. Kes-kes suspended dan probable juga dirawat dengan menggunakan tata cara pencegahan dan kawalan infeksi yang sama seperti kes-kes positif COVID-19 di ICU atau kritikal, katanya. Dalam kenyataan media harian perkembangan COVID-19, Dr. Nur Hisham berkata jumlah kematian akibat pandemik itu meningkat kepada 1.632 kes susulan, 22 kematian baru dilaporkan dalam tempoh 24 jam lepas. Selain itu, beliau memaklumkan 3.449 kes sembuh dicatatkan menjadikan jumlah kumulatif 39.396.004 kes, manakala kes aktif kini 34.789. Mengenai kluster baru, Dr. Nur Hisham berkata 19 kluster dikenal pasti hari ini, melibatkan 10 kluster tempat kerja, 4 kluster komuniti, 3 kluster keagamaan, dan 2 kluster sektor pendidikan, termasuk 1 kluster institut pendidikan di bawah Kementerian Pendidikan KPM. Kluster berkaitan tempat kerja melibatkan persiaran perpaduan USJ Jalan Novel di Selangor, Jalan Manjalara Indaman dan Jalan Udang Harimau di Kuala Lumpur, Jalan Besar Pasir Mas di Kelantan, Blok di Jalan Pending di Sarawak, Jalan Kempas Pago di Johor, Ladang LSP di Sabah, Jalan Perusahaan 4 di Perak dan Jalan PKEK Air Keruh di Melaka. Kluster komuniti pula melibatkan Pulau Ketam di Selangor, Penurin di Sarawak, Kampung Kocang di Kelantan dan Dahlem Kuas di Kedah, manakala kluster keagamaan ialah Jalan Limbang dan Beladin di Sarawak serta Dah Utama di Kedah, katanya. Bagi kluster Institut Pendidikan KPM, Dr. Nur Hisham berkata ia melibatkan Jalan Pahlawan 4 di Johor, manakala kluster pendidikan lain di Jalan Midah Besar di Kuala Lumpur. Sebanyak 12 kluster tamat hari ini dengan jumlah kluster aktif 425 kluster. Sumber dari bernama dipetik dari Malaysia Kini. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.